dan senyap. Assalamualaikum dan selamat pagi YouTube. Okey, hari ini aku nak pergi ke Bau sebab ada Bau Bike Gathering. Dah lama lah aku tak blok atas motor ni. Aduh. Inilah dia kawan-kawan aku yang ride sama dengan aku. Sekarang aku berada di traffic light Batu Kawah nak menuju ke Shell Imat Batu Kawah nak isi minyak dulu, lepas tu kita gerak. Janji pukul 10 gerak tapi biasalah kan. Aku dah menuju ke Shell. Shell ni adalah tempat isi minyak yang terakhir sebelum pergi ke bawah, last station minyak. Kalau pakai jalan Batu Kawah lah, kalau pakai jalan Malihah, last isi di Petronas Moyan, Petronas Kampung Moyan, Moyan Batu Kawah. Jomlah. Makin teruk. Okey, sama datang ke Ben Borneo. Tengok Ben Borneo. Dah macam jalan ke dari Shell Jaka sampai ke area Seraman lah. Rupa dia macam sama ya. Thank you.
Okay, sekarang ni aku tinggal menuju ke Bau, ke simpang Bau lah. Oh, dah pada. Okay, tengah sikit. Kalau kamu pakai belah kanan ku ni, belah kanan nak pergi ke Lunduk. Kalau kiri nak pergi ke Bau, Kampung Bau. Tak jauh pun ada kucing, dekat je. Ku rasa-rasa dalam 30 lebih kilometer kot. Rasa-rasa ku jalan. Aduh, kotor. Baru lepas cuci helmet ku ni, kotor lagi. Gudong Orat. Okay, sekarang ni aku nak on the way balik pakai jalan on the way ke Batu Tujuh. Aku pun tak tahu, kan aku pun tak tahu jalan tu. Jadi aku bawa jalan lah. Kita slow saja. Kalau aku nak isi minyak dulu di Shell. Jom lah. Okey, selesai isi minyak. Jom gerak baliklah. Bandar Bau, bukan Kampung Bau ya. Aku tadi cakap Kampung Bau. Padahal ada KFC, KFC mesti lah bandar kan. Jarang KFC buka di kampung, jarang lah ada. Oh, hujan. Aduh, aku nak berhenti kejap, tak tunggu kawan aku. Betul. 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 Bet
Oke, sekarang ini kita langsung menuju ke Damai Beach. Nak lepak sana, nak makan sana. Jam awal lah, jam 1.20. Kemungkinan sampai sana pukul 2 ke 2. Jom, nanti kita sambung lagi. Okey, tukar plan nak lepak. Pangku cakap dia nak lepak dekat Teh Tarik Cafe di Demak. Jom. Sudah tinggal 4 orang, tadi 7 orang, ini 4 orang. Mungkin ada plan lain kot. Jom lah. Ini dah dia Cafeteria Teh Tarik.